Primero te amo. Sí, mira. Cambio mágico. Bien. Y vi sẽ ra tiền ra đi. Cả cả bóp lý đấy nhá. Ê, vào cả nhá. Chưa em khai đi. Vào khả năng gì vậy là? Ô là? Hả lấy ôi, thì cái nào thế? Thì tí ra là bao à? Ô lớp hay là bà đấy? Ôi thích. Thì khai lấy được bà. Aziz bakal di. Ye. Hati juga dia. Gua masih nyet sih enggak ada. Oh enggak ada. Iya, gua masih nyet sih enggak. Tanya. Ya, dia ada lagi pero. Dah dulu normal lah. Warna kelo. Hati tak sini pun nak kau na. Oh shit. Gila apa ni? Ya, mana nak keluar lagi tu? Mana nanti? Tak khabar bawa dah tiada dalam bisetih. What the? Si ni kiri ya lah mebel. Orang si dah dengar. Si ni kiri ya lah jadi nak nak jauh. Trái kia. Tira bien, tira bien. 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 ไม่ใช่ผิดเปล่าเลยฮะเป๊ะบ้านอะไรไปแม่เขียวแล้วดิกวนยาจ้ะบอกไปละเลอตาวัดยิงละมาฟิวเลสักเนี่ยโอ้ก็ช่วยให้ช่วยเลยเอ้ยยิงขึ้นหนาสิว่าหน้ามีว่าหน้ายังมาฟิวเลสติดเลยอ๋ออีลวัดอีลวัดซีโอใหญ่อีลวัดซีอีลวัดซีอีลวัดซีน่ะลูบ้ามาเหมือนเดิมแพมก็แต่ตัวลูบ้าเอาเข่าอยู่เคลียร์มาเคลียร์อันนี้ว่ามันก็มันไม่ได้เดียดเดียกลัวคลิววะช่างก็คลิววะดีเลยอ่ะดีกว่าขัดดีกว่าเนี่ยนี่เนี่ยว่าที่อ่ะสตอรี่อ่ะดีที่ไหนว่าช่วยได้ไหมเนาะที่จีบอ่ะยี่ต้าเว้ยDia, buat saya kena. Dia, tak dia lagi tadi, dia nak ni. Kena ke kak? Cik Amir. Oh shit. Lupa. Oh, oh lupa juga nanti. Mhm. Watch pair. Dah wah. Oh shit! Oh, oh, mana sih wa?
Y eso me da las fe a Yuce y era la jane de. Oh, lo so chila, ne. Uy. Va a de cali, va a de. Tiro cali, me haré. Oh, chila, ma pera, va a de. Sorry, bebé. ¿Qué es lo que es? ¿Qué es lo que ¡Ah! ¡Va a doble echar para acá!